Shall we begin? Let's begin. Apa? Shaki. Ayah balap. Okay, sit down. Shaki and Shaki. Hai kakak, oh sayang kakak. Okay. Don't disturb. No. She also want to drink. Okay. Enough, JK. JK, enough. Push him up. Don, hari tu dah buat dah. Jam-jam bagi dalam gambar. Ya lo, sudah biasa mah.
You jangan rapat saya. Ha, tak boleh. Nanti saya dia ingat saya pukul you. Uh-huh. You owner mah. Ni gangster, mak gangster. Memang gangster ya. Shaki makan apa tu? JK, dia memang ini macam JK. Hi handsome. Bye. Kon, ambil lagi boleh. Princess. What are you doing? Bukan princess, you are the queen. The queen. Ibon, mari sini. Yuhu. Ini suplemen protein. Nah, dong.